kedah goreng macam telur mata ni, sebiji-sebiji, ya. Kemudian cendawan hitam yang dah yang kering tu direndam jadi macam ni. Bawang putih, halia, bawang merah ditumbuk, lada sula, kip ayam atau kip ikan bilis, daun ketumbar dan tomato. Jom Kak Ida tunjuk cara-cara masak dia. Jom. Mula masukkan bawang halia, bawang putih ni, macam dia. Mana tumis-tumis macam ni. Kita masukkan lada sula dan apa ni? Kip ayam ya, atau kip ikan bilis pun boleh ya. Masuk air. Masukkan garam. Masukkan cendawan hitam tadi yang dah direndam ya. Kemudian dalam lidih ni cendawan pun dah masak. Letakkan tepung ubi sikit ya. Kak Ida memang suka letak tepung ubi sikit, nak pekatkan sikit. Tak mau pekat sangat ya. Nampak supaya dia terasa kalau makan ni, nampak ni. Ya. Dalam lidih ni kita masukkan telur tadi ya, nampak ni. Telur puyuh yang dah digoreng ya, nampak tu. Cantik dan menyenangkan nampak dia. Kemudian masukkan tomato ya. Tomato ke carrot tak kisah, nak sayur apa pun tak apa ya. Nampak tu. Nampak tu dah masak kan? Hidangkan tabukan dengan daun ketumbar nanti ya. Tara, dah siapkan sup telur puyuh Kak Ida. Sup telur puyuh goreng dah siap ya. Nampak tu. Cukup menyenangkan ya. Selamat mencuba. Salam kasih sayang daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyenangkan sup telur puyuh goreng Kak Ida style. Bye, I love you.